Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tak nampak apa dah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ni aku main jadi gantung. Aku tak apa sihat hari ni nak. Aku demam lepas-lepas pergi trip Pulau Aman tu, balik-balik demam sikit. Aku mampu main tempat dekat-dekat lah. Aku main jadi gantung hari ni. Hari ni pun matahari tak apa nak keluar duduk belakang awan tu. Agak mendung sikit lah. So mungkin tu kelebihan bagi aku lah. Lepas tu hari ni tanpa tengok ayak pun, ayak boleh tahan. Hari ni ayak tak ada lah macam teruk sangat sat. Cuma tengok ayak. Ayak bergerak laju tapi ikan duk main tayak kan. Tapi pula titik gantung ni tak boleh harap sangat. Kan? Kadang-kadang banyak orang main tayak ni. Kalau hampa tengok tu boiling ni. Sekejap aku cuba zoom lah kat bawah. Nampak tu boiling. Ni semua boiling bulan. Pumpang-pumpang. Tapi macam biasa, boiling tak mestinya dia ambil. Tapi nak tahu dia ambil ke tak, kita kena try lah. Nah tu aku dah buat roti mah. Aku buat roti, aku buat ni. Yeah, jom. Saya try baling. Aku pun nak makan roti dulu, tu aku baling. Okay, first try lah. Kita pakai SP apa-apa yang ada. Semestinya SP warna putih lah. Tapi ayak laju. Ayak laju aku perlukan SP yang berat lah. Yang berat apa dia ambil ni. Allah. Tak dekat. Damn. Bayang nak beli teruk orang belah ni. Gerak-gerak tak dekat ni tak boleh tak. Yes. Ah. Laju dia main ni macam torpedo. Ah. Wes, boleh tahan lah. Alhamdulillah. Nampak. Dapat gambar pula. Makan bal kiring. Tak stuck mana tapi okey lah ya. Dah tak ada ikan. Demam-demam pun kita mengai juga. Terus seluk boleh nampak. Ya Alhamdulillah. Ini jom kita lepas dah. Terima kasih ikan for the fight. Moh. Stop. Yes. Allah tak luka. Dia kau laju.
Ui, kasar ni. Ash. Yosh. Ah. Ha. Adakah aku terlampau berkeras? Tak tahu. Hey. Nak. Okey, boiling mula kurang, ikan pun mula tak pun ambil dah. So aku pun makan roti sikit, buat bekal, aku buat bekal roti. Tadi beli kat petrol pump. So hari ni kita try cari pot baru tengok lah. Sementara ada lagi sejam tu ya. Aku pun tak larat lah lama. Tak apa sehat tapi tak apa, boleh agak-agak sikit. Tapi ada sungai tengok macam mana. Jom, makan roti dulu. Okay, aku dah sampai dah spot satu lagi. Spot yang ni, dia sungai dia kecil je. Kau nampak? Tapi aktiviti atas yang penuh. So, memang ada ikan tu. Tunggu lah, tu dia aktiviti. So, sungai ni aku akan fokus pakai SP kecil-kecil lah, jirik kecil lah. Sebab tadi sungai besar, pakai jirik besar. So, sungai macam ni kalau pakai jirik besar, mungkin sangkut apa-apa, rumpai lah, sampah. Kita pakai jirik kecil, baling pun tak ada lah jauh mana dengan sungai tu pun. Boleh lah lompat pun. Tapi kita lompat lah. Lalu jom, kita try lagi. Hei, ada lagi sejam eh, jom. Tak rakam lah kat atas. Aduh, kamera tu rakam, kamera ni tak rakam. Kamera tu rakam. Apa rakam? Aduh, betul-betul ni ada nak bagi ni. Aduh, tak sampai. Allah, tak rakam. Kemungkinan nak strike tu ada. Kan. Hai. Dia baru tempat dia juga lah, boleh lah. Ash, kasak, kasak. Ni kasak. Ah. Jambit tu agresif gila. Ush. Hei, kasar. Eh, hantu betul besar bah. Anak hantu tu. Besar eh. Tapi sayang, kehadiran kekasih lama. Oh, banyak. Ambil. Ui. Astaghfirullahaladzim, tak dapat buat kereta. Hei, gila lah. Betul-betul nak buli. Hoi, boiling. Tak dekat lagi. Hei, demai dah. Hari nak lucut sedunia dah. Hei, sedih aku. Josh, ui, setiap kali kas ada ni jadi. Fish on. Ui, kasak. Ui. Kiao. Ui, awak angkuat dengan ikan ni. Saya bukan besar mana pun tapi angkuat pasal apa. Heran ni. Solid hookup. Tak solid ya, lagi takut lagi. Makin lama makin mengarut. Asyaa. Ikan kedua.
Allah Akbar. Wah, tak boleh sekok ni pun. Haa, tu dia. Ikan. Ikan. Tak nak tunjuk kamera kat. Dia tahan lah, tak besar lah. Tapi ada size lah. Yang pasti. Tu dia, ikan bulan. Dia karan weh. Alhamdulillah. Tu. Bal kiring ujung, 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 ujung mulut. Tu pasti membesar lah. Tak ada lah, dia tebal tau ikan ni. Dia tak besar tengok kepala dah. Tu. Kepala tebal. Tengok muka-muka aku pula. Okay. Ni ikan bulan kita. Okay, ikan bulan terakhir kita sebab kita ada lagi 15 minit ni. Bawah. Jom aku nak lepas dia tak nak. Haa, ambil gambar lho, terlepas. Terima kasih. Eh, tak nak cium, nak cium tak boleh. Nak cium tak boleh. Jom gasak. Dia ambil laju. Dia ambil laju. Fuh, paling gila ambil. Serius, serius. What the hell? Astaghfirullahaladzim. Dia... Allah Akbar. Okay. Kita boleh balik kot. Dia 11:30. Fuh, laju dia ambil. Aduh. Okay. Aku rasa kita boleh stop lah kat sini. Aku pun tak pernah sihat kan. Tak pernah larat kan ni kan. Sorry lah kalau suara aku pun tak nak, tak pernah jelas. Sebab tiga penjok ni, semua kat semua demam. Aku pun ni nak lega dah lah sebab tu. Keluar aku pun dah lama tak mancing kan. So habis lah ni punya trip. Boleh lah kita boleh 2 ekor. Lucu 2 ekor lah kot. Dia punya miss call banyak lah. Cuma yang lucu dia pakai key tu 2 kali je. Apa-apa pun jom lah. Aku pun nak kena masuk kerja lah ni. 11:30. Mandi-mandi, apa makan-makan lo, jom. Apa-apa pun.